Selamat petang dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat, salam Day to Change dari PPD Kota Kinabalu, salam sinergi PPD Tuaran Cemerlang, salam CDL, Cikgu Mita Tabang, salam kepada semua guru, para pendidik yang bersama dengan kami. Saya Nur Asma binti Muhammad Saleh daripada Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran merupakan moderator pada hari ini. Baiklah, sebelum sesi bermula, kita ada sedikit perkongsian pendek mingguan daripada pemotivator dunia pendidikan terkenal. Beliau merupakan mantan pengarah Institut Aminuddin Baki yang bersara pada Oktober 2019 dan juga merupakan mantan fellow penyelidik kanan School of Education University of Nottingham. Ramai pemimpin pendidikan negara di negara kita berjaya atas hasil didikan beliau. Pada masa kini, beliau bergiat aktif sebagai salah seorang daripada ahli dalam Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK. Tanpa membuang masa, kita persilakan Datuk Dr. Mehander Singh untuk sesi snippets Reflect On yang bertajuk Think Like a Farmer. Dipersilakan, Datuk. Terima kasih kepada semua yang dapat bersama pada hari ini. Tajuk saya hari ini, Think Like a Farmer, Not a Hunter. Kalau kita lihat bidang kerja seorang petani maupun pesawah ke apa, bukan mudah. Macam mana dia kena jaga apa yang beliau tanam. Satu perkara yang ada proses-prosesnya tertentu. Walhal seorang hunter ni dia datang, dia nak hunter versus farmer ni banyak digunakan dalam bidang penjualan, sales. The hunter wants to just kill, make a sale and go off. But a farmer, dia sentiasa nak satu persahabatan dengan dia punya klien. Kerana dia nak klien dia beli lagi makanan atau bahan yang beliau hasilkan. So that's a farmer. Dia nak long term. A hunter is just a short term. Dia selalunya cari bila satu buruan dia dah habis, dia cari buruan yang lain. The next victim, siapa pula dia nak buru. Dalam bidang penjualan pun sama. So, macam mana berkaitan dengan kita pula? Why must we in teaching or in education also think like farmers and not like a hunter? Can we go to the next slide, please? So, kalau kita dalam teaching think like a farmer, not a hunter. Kalau kita lihat seorang petani, mula-mula dia kena cari tanah di mana dia nak tanam. Where? Kemudian yang kedua dia akan tanam, plant. Yang ketiga dia akan tambah baja, add manure, add fertilizer, tengok dari mana dia boleh dapat. Yang keempat, sepastinya dia kena siram dengan air. Ada benda yang dia kena cabut kerana itu akan mengganggu pertumbuhan apa yang beliau tanam. Dan yang keenam, sepastinya akan menuai hasil dia. Yang ketujuh, membajak semula dan tanam semula. Dalam pendidikan, kalau anda lihat di sebelah kanan, kita kenal pasti sediakan tapak peluang untuk pembelajaran anak murid kita. Right? We find the right platform. Kita ada di sebuah sekolah, kita sediakan pentas untuk anak murid kita. Kita pastikan mereka selesa dengan apa yang kita sediakan. Yang kedua, kita mengasuh anak murid. Seorang petani, dia akan tanam, dia akan jaga. Kita mengasuh anak murid yang datang di bawah jagaan kita. Tak kira dia warna apa, bahasa apa, agama apa dan sebagainya. Every child matters. Yang ketiga, kita akan beri bantuan sokongan. Kalau seorang petani, dia bagi baja, kita bagi bantuan. Kita bagi sokongan emosi. Kita bagi semangat, kita bagi motivasi kepada anak murid kita. Kita buat intervensi tambahan bila kita lihat ada kekurangan. Ada perkara yang harus ada, must have, not nice to have. Ada perkara yang kita sentiasa perlu buat untuk anak murid kita. Kita kena jaga mereka supaya mereka selamat.
kita kena pastikan mereka terlibat dalam PDP dalam kelas, bukan duduk senyap dalam kelas. That is the must have, not nice to have, ya. Yang kelima, kita harus sentiasa tegur yang apa yang betul, apa yang tepat untuk anak murid kita. Itu weeding dalam bagi seorang farmer, kita pun kena sentiasa tegur kepada pada anak murid kita yang tidak perlu. So, rumput rampai ni apa? Apa yang akan mengganggu pertumbuhan apa yang ditanam oleh seorang petani. So, kita pun mengasuh seorang murid. Apa-apa perkara yang mengganggu pengasuhan, pembelajaran anak murid kita, kita kena betulkan. So, the do's and the don'ts. Yang keenam, apa hasil kita? Hasil kita nak melahirkan ahli masyarakat, warga yang berguna, a good citizen. Itu matlamat akhir falsafah pendidikan. Kita tak boleh hasilkan semua doktor, semua petani. Kita every job matters. Why is a farmer important? 3 kali sehari, doktor kita pergi jumpa bila kita sakit. Tetapi petani, kita kena ingat tentang seorang petani 3 kali sehari. Waktu sarapan pagi, waktu makan tengah hari, waktu makan malam. Kalau ada makanan lebih itu di antara makan-makan itu, sememangnya kita akan ingat seorang petani. Because it's the farmer who puts food on our table. Kita mungkin tak nampak sebab kita pergi ke supermarket dan beli makanan. Tapi makanan itu datang daripada seorang petani. So, apa jua kita menghasilkan seorang murid hari ini, kalau ada seorang anak murid kita jadi doktor, jadi Perdana Menteri dan sebagainya. Segalanya bermula daripada seorang guru. Kita yang melahirkan ahli masyarakat yang berguna. Jangan buat perkara yang tak betul mengikut apa yang diperlukan di negara kita. Paling mudah seperti yang tertera dalam rukun negara kita. Dan kita mulakanlah, kalau petani tanam semula, kita ulang proses pengasuhan dan pembelajaran semula dengan kohort murid kita yang baru ini. Dan proses ini akan berulang tahun demi tahun. Beratus-ratus, beribu-ribu murid melalui pendidikan di bawah kita. Itu untuk kalau cikgu. Kalau seorang pemimpin, ya, ingat kalau petani dia tak menjerit kepada apa yang dia tanam. So, kita sentiasa perlu ingat, kita kena faham siapa di bawah kita kalau kita jadi pemimpin, pengetua, guru besar, atau kita bertugas di PPD, JPN, kementerian dan sebagainya. Kita memahami cabaran-cabaran mereka. Ini saya suka, guide without pressure. Tak payahlah bagi tekanan. Ada banyak cara untuk dapatkan kerja itu boleh berjalan dengan yang baik. Dan sometimes bukan semua orang ada tahap yang sama. Ada cikgu kita laju buat kerja, ada yang slow sedikit. Kita bagi sokongan. Kita menyokong usaha, bukan menyokong kelajuan. Acknowledge effort, not just speed. Kalau seorang murid atau seorang pemimpin, seorang anak buah kita, cikgu kita tak hebat, jangan nak buang terus. We need time. Saya selalu dulu amalkan wait time. Bila saya ada staff di bawah saya beri sesuatu tugas, I will give wait time because I know people progress differently. Potential needs time to blossom. So be patient, just like a farmer has to be patient with his plants, right? Then provide time to excel. Choose the best plants for the soil. Of course, it's not easy for us to choose. Kita dapat guru yang dihantar kepada sekolah kita. Jadi kita pemimpin ni, kita kena mengasuh mereka lah. And then kita tahu setiap cikgu kita ni ada kelebihan yang berbeza. Ada brand dia sendiri. Dan kita cari apa kelebihan-kelebihan cikgu. Itulah tugas seorang pemimpin. You must know every teacher. What they are facing, what they are going through. Dan jangan lupa irrigate and fertilize seperti seorang petani. Macam semua anda yang berada dalam sesi hari ini adalah untuk your development. Inilah baja untuk anda semua. Kita seseorang kalau ada masalah, kita beri dia, kita bantu dia dengan tools, dengan training. Dan jangan kedekut untuk beri praise, untuk beri penghargaan. Kita ni kadang-kadang kedekut.
Kadang-kadang kita cikgu pun boleh jadi kedekut. Kita jadi PGB pun kita kedekut nak cakap, thank you, please, you have done a good job. Actually, it's also tak ada nilai, tak ada apa ni, tak ada bayaran apa-apa pun if we want to praise. Of course, we must praise genuinely and generously. Dan kalau ada yang mengganggu, ada negatif, ada toxic environment, kita kena betulkan kerana toxic environment dia boleh ganggu the healthy work environment. Sama seperti seorang petani, ya. Dia kena keluarkan rampai yang tak berguna tu. And jangan lupa ada masanya kita have good season and bad season. Kalau datang banjir pula, habis satu hasil seorang petani. So kalau ada masanya keputusan SPM kita turun. It's okay. Kita lihat apa yang kita boleh ubah. Prepare the team for challenges. Yes, leadership is complex. Sama juga seperti bagi seorang petani. But nurture your team, bagi sokongan. Kepimpinan tahun 2024 dan seberikutnya sudah berbeza daripada tahun 70-an, 80-an. It's no more autocratic. It's emotionally driven leadership. Kita nak beri sokongan, right? This is the emotional revolution. Kalau kita boleh jaga emosi staff kita, kita boleh beri sokongan, organisasi kita akan berjaya. Sebelum emotional revolution dulu ialah informational revolution. Sebelum informational revolution adalah industrial revolution. Sebelum itu adalah agricultural revolution. So now we are in emotional revolution. Jaga emosi satu sama lain. Cikgu kena jaga juga kepimpinan mereka. You have to sokong pemimpin anda. Bukannya kita kena ikhlas lah. Apa juga kita buat, ikhlas dengan kerja yang kita lakukan. That's very important. So last slide please. So tuan-tuan dan puan-puan, itu saja daripada saya. Remember, buku adalah beban latihan untuk minda. Ilmu itu kita boleh dapat daripada pelbagai sumber, daripada makalah, majalah dan sebagainya. Go out, look for that knowledge, look for it in books dan sebagainya. Tugas kita adalah berat sebagai guru, sebagai pendidik, walaupun kita bertugas di PPD, JPN, KPM atau di sekolah dan di mana juga kita berada. Tugas kita adalah berat. Ia berkait rapat, right? Dengan apa yang kita nak lakukan untuk negara. Kita adalah barisan hadapan untuk masa depan negara. Cara kita lakukan tugas kita berbeza daripada seorang askar dan sebagainya. It is easier to build strong children than to fix broken adults. So let's do it the right way. Let's do our best for education in the country. And finally, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih Datuk atas sesi snippets Reflect On bertajuk Think Like a Farmer yang sungguh bermakna dan berinspirasi. Jadi sebagai seorang pendidik pastinya kita dapat memahami sebentar tadi perkongsian daripada Datuk Mehanda bahawa dalam kita melahirkan anak didik kita melalui berbagai proses dan bukan terus terjadi dengan sekelip mata ya. Semoga kita bermotivasi untuk terus mengorak langkah dalam mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang berinovasi, berwawasan dan berilmu untuk kemenjadian murid yang hebat. Terima kasih sekali lagi Datuk Mehanda. Baiklah, kita akan teruskan sesi yang seterusnya. Kepada peserta yang baru sahaja bersama dengan kami, Sayang Kumbang Mencari Makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga bermanfaat hari ini. Selamat petang dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat, salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu, salam sinergi PPD Tuaran Cemerlang, salam CDL Cikgu Mita Tabang. Kepada yang berbahagia, Datuk Dr. Amin Senin, pengasas CDL, penceramah jemputan mingguan kita, Datuk Dr. Mehanda Singh, penceramah CDL siri ke-67, Cikgu Sharon Paspol, Puan LC Sharon Gilok, Koordinator CDL Cikgu Mita Tabang Sabah, para pengetua dan guru besar, para pendidik dan guru-guru di seluruh Sabah khasnya, dan yang sudi bersama dengan kami
daripada seluruh pelosok negara. Saya Nur Asmah Muhammad Saleh daripada Unit Sumber dan Teknologi Pendidikan, Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran, dan saya akan menjadi moderator pada hari ini ya. Selamat bertemu sekali lagi dalam sesi CDL siri ke-67 #Cikgu Mita Tabang yang juga bermakna Cikgu Bantu Cikgu. Mita Tabang adalah bahasa suku kaum etnik Sabah. Ini adalah satu perkongsian ilmu yang dijalankan secara bersiri menerusi siri hands-on online session. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berikut merupakan CDL objektif CDL hands-on. Iaitu pertama, berkongsi ilmu dan kemahiran, kedua, membangunkan kompetensi guru, ketiga, meningkatkan keupayaan, dan keempat, membina jalinan dan jaringan yang berterusan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, anda boleh layari www.connectingdots.my untuk mendapatkan lebih maklumat berkaitan CDL dan rakaman video yang lalu. Diharap tuan-tuan dan puan-puan akan mengikuti sesi ini sehingga akhir kerana link kehadiran akan kita kongsikan pada penghujung sesi nanti. Dan cikgu-cikgu boleh scan QR Code dalam paparan untuk menyertai grup Telegram atau WhatsApp rasmi CDL kerana di sini anda akan memperolehi maklumat terkini tentang siri perkongsian terkini CDL. Ya. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, kita kenali penceramah CDL siri 67. Cikgu Sharon Paskol daripada SMK Sri Nangka Tuaran. Kita kenali secara lebih dekatlah Cikgu Sharon ya. Cikgu Sharon Paskol merupakan guru cemerlang geografi yang cukup berpengalaman dalam bidang tugasnya. Untuk perkongsian Cikgu Sharon Paskol juga merupakan guru penggerak generasi digital GPGD lantikan KPM dan juga baru-baru ini telah dinobatkan sebagai ikon guru delima dalam Majlis Anugerah Pengurusan Sekolah Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran 2023. Tahniah ya Cikgu Sharon. Cikgu Sharon juga merupakan Google Educator Group Leader bagi daerah Tuaran. Beliau begitu aktif dalam membuat perkongsian berkaitan pendidikan digital, juga banyak membuat perkongsian amalan terbaik di pelbagai peringkat sehinggalah peringkat kebangsaan. Seterusnya, marilah kita dengarkan perkongsian daripada Cikgu Sharon Paskol dengan perkongsian yang bertajuk pengurusan ERPH menggunakan Schoolitic. Sebelum itu, ingin saya maklumkan juga jika terdapat sebarang kemusykilan atau soalan, cikgu-cikgu boleh terus bertanya dengan menaip soalan di ruangan chat atau unmute dan bertanya terus. Soalan chat box akan saya bacakan bila ada ruang dan peluang. Tanpa membuang masa, dipersilakan Cikgu Sharon untuk memberikan perkongsian. Dipersilakan Cikgu Sharon. Terima kasih Puan Nur Asmah daripada PPD Tuaran. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat, salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu, salam CDL Cikgu Mita Tabang. Kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin, pengasas CDL dan juga penceramah jemputan mingguan kita dari Dr. Mahendran Singh, seperti apa yang dikatakan oleh Datuk tadi, iaitu daripada saya yang apa yang saya faham ialah kita ni membajalah diri kita. Walaupun kita sudah lama menjadi guru, tapi perlu banyak lagi yang kita belajar. Jadi kita perlu baja diri kita ini supaya lebih banyak lagi input yang kita dapat. Okey, para pengetua dan guru besar, para pendidik dan guru-guru di seluruh Sabah khususnya yang sudi bersama dengan saya ataupun kami pada hari ini. Okey, sebelum itu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak CDL kerana menjemput saya untuk membuat perkongsian pada hari ini. Apa yang saya kongsikan hari ini ialah ERPH di Google Classroom dan analisis holistik. Okey, saya rasa ramai mungkin bersama-sama dengan kita pada hari ini, guru ICT ataupun admin untuk ERPH. Ataupun ada yang belum pernah menggunakan Google Classroom ni untuk ERPH. Okey, di sini tujuan kita untuk
memperkenalkan yang belum guna lah, memperkenalkan menggunakan Google Classroom ni dalam ERPH adalah untuk memperkasakan penggunaan D5. Okey, sebab semua guru mempunyai D5 masing-masing. Objektif yang saya harapkan di akhir program ini ialah guru ICT dapat menggunakan Google Classroom sebagai pelantar untuk menghantar ERPH. Guru dapat menggunakan Google Classroom sebagai pelantar untuk menghantar tugasan. Bukan saja kita gunakan Google Classroom untuk menghantar ERPH, tapi guru lain juga boleh menggunakan Google Classroom ini untuk tugasan murid. Dan boleh dianalisis menggunakan Scholastic dan amat mudah sekali. Dan penghantaran dapat dianalisis menggunakan Scholastic dan memperkasakan penggunaan pelantar D5 di sekolah lah objektif kita. Okey, siapakah yang boleh menggunakan Google Classroom dan Scholastic? Semua pemegang akaun D5. Okey, guru-guru semua, tahukah cikgu-cikgu semua bahawa kita ni ada Google Drive yang kebesaran dia adalah 3 tera. Saya sendiri ada akaun Gmail, Google Drive dan saya bayar setiap tahun. Jadi ini adalah peluang kepada kita untuk gunakan Google Drive. Okey, ini adalah admin untuk Google Classroom, bukan Google Classroom, admin untuk D5. Akaun D5 ni di mana? Untuk saya kasih CM1 mengurus Google Site Sekolah yang digunakan untuk mengurus Google Site Sekolah, CM2 mengendalikan upacara rasmi sekolah, CM3 untuk guru data sekolah, CM4 untuk penolong kanan pentadbiran kurikulum, CM5 untuk HEM, CM6 penolong kanan ke kurikulum, CM7 ketua bidang ataupun ketua panitia dan CM8 untuk simpanan. Dan seterusnya ialah jadi kalaulah kita ni sebagai admin D5, jadi kita akan pilih untuk ERPH ni di CM4. Okey, CM4 sahaja. Jadi kalau guru menggunakan Google Classroom juga dia boleh gunakan individu lah. Saya rasa semua guru pun pernah guna sudah kan untuk penghantaran tugasan menggunakan Google Classroom, tapi fokus kita pada hari ini ialah untuk ERPH sahaja, okey? Okey, apa peranan admin? Dia menyediakan kelas mengikut pemeriksa ERPH. Okey, hari ini saya sediakan slide. Slide ini nanti saya sudah masukkan ke dalam Google Classroom dan guru-guru yang berminat boleh masuk di dalam Google Classroom tu untuk menyedut nota ni. Dan kalau ada masa, kita akan hands on terus. Okey, di sini saya sediakan sepintas lalu saja slide dia. Bagaimana untuk menyediakan tugasan? Menganalisis penghantaran ERPH menggunakan Scholastic. Format ERPH ini adalah mengikut ketetapan sekolah dan panitia masing-masing. Jadi yang ini ada sudah sedia tapak dia. Mungkin ada yang sudah guna sebelum ni eDidik pun boleh guna, ada template dia sendiri. Tapi kalau panitia kalau di sekolah saya, ada beberapa orang guru yang belum pernah menggunakan Google Drive. Jadi saya ajar macam mana buat tapak di dalam Google Drive terus. Macam mana tapak ringkas di dalam Google Drive itu untuk menyediakan ERPH. Jadi kita ajar yang ringkas jadi mudahlah dia orang hantar. Okey. Apa yang admin perlu bagi tahu dengan guru? Download Google Classroom di handphone. Okey, cikgu-cikgu boleh kalau saya cepat boleh antar message saja. Okey. Download Google Classroom di handphone. Apa tujuan download Google Classroom ni? Supaya guru-guru alert dengan tugasan yang diberikan setiap minggu. Tugasan yang saya maksudkan itu ialah ERPH yang perlu dihantar setiap minggu. Ini saya kongsikan apa yang saya aplikasikan, sekolah kami aplikasikan menggunakan ini Google Classroom lah. Okey, kalau pertama kali guna, kita perlu kalau belum pernah guna, kita setting di Google Drive. Sebab ada guru-guru sebelum ni kan diorang tidak guna Google Drive ni. Diorang hanya menggunakan Microsoft Office
yang tersimpan di dalam komputer ataupun laptop. Jadi nanti dia masuk pergi Google Drive, dia masih format docs apa docx gitu kalau dia download. Jadi permulaan dia kalau first time dia mau sedut bahan-bahan RPH dia tuh untuk masuk di dalam Google Drive, dia perlu pergi setting. Nah, ini setting dia di sini nih, pergi setting. Klik untuk upload tuh supaya semua dokumen dalam Word itu dia convert pergi Google Docs terus. Ini supaya memudahkan pemeriksa juga. Oke. Sekarang ini kedua, kita pergi kepada pengenalan kepada Google Classroom dan Scholastic. Oke, macam biasa. Oke, di sini saya masuk ialah saya gunakan yang kosong lah. Sebenarnya kami sudah gunakan CM4, tapi ini saya andaikan ada cikgu yang baru mau buka penghantaran di RPH dan menggunakan Google Classroom, jadi saya ambil CM6. CM6 ini untuk kokum. Jadi saya buka di sini ataupun masuk di D5 lah. Oke, di manakah Google? Oke, ini Classroom ini memang ada di depan lah, ada 5. Tapi Scholastic tuh dia berada di sini. Yang kalau dalam CM dia berada di 1, 2, 3, 4, yang ke-6. Oke. Oke, sekarang saya akan pergi kepada langkah 3, yaitu cara buat kelas mengikut pemeriksa ERPH. Yang pertama, buka Google Classroom tadi. Buka Google Classroom yang depan-depan tadi itu kan, sini. Oke. Selepas itu, create class. Kalau cikgu-cikgu ada laptop sekarang mungkin boleh join sama-sama try buat. Dan ini bukan saja admin boleh buat, tapi penolong kanan boleh buat untuk guru-guru juga untuk pengantaran ERPH. Create class. Akan keluarlah begini. Jadi create class tuh, class name saya letakkan di sini sebagai masukkan nama pemeriksa untuk section jawatan. Oke, selepas itu akan keluar ini contoh lah, create class, yang masukkan nama guru ICT di sini. Tekan create dan akan keluar begini. Oke. Paparan begini. Selepas itu kita balik kepada home. Sebenarnya ada juga cara dia lain untuk buat kelas secara sekaligus untuk 10 kelas, yang banyak-banyak kelas. Tapi ini kalau kami Scholastic nih dia kalau yang basic 10 kelas saja dia boleh buat untuk dianalisis. Kalau lebih perlu bayar. Tapi kalau setakat ini di sekolah kami pengetua, penolong kanan 1, penolong kanan Kokumhem semua campur ketua bidang ada 10. Jadi cukup-cukuplah semua. Oke, pergi balik di sini. Lepas itu keluarlah sudah untuk nama saya di sini. Bagaimana untuk menambah bilangan classroom pemeriksa nih? Kita pergi di 3 titik nih ataupun apa sudah nama ini peti kah? Oke, dan akan keluar ini pergi copy. Copy kelas, rename balik ini. Contoh dia sini penolong kanan Kokum punya nama dan juga jawatan dia. Edit nih, edit, copy. Sudah copy kelas, sudah nama rename dia, copy. Akan keluar sudah begini. Oke. Cara untuk setting teacher pula. Ada 2 di sini kan, katakan ada 10 lah. Oke, di sini nih. Kita perlu, sekarang admin, ini admin kan. Jadi sekarang ini kita perlu tambah teacher nih untuk pemeriksa tuh. Contoh dia ini tadi nama ketua bidang sains sosial kan, jadi kita perlu lantik ketua bidang sosial tuh untuk jadi teacher di sini. Jadi kita perlu add dia dalam email nih lah, add dia dalam email. Di sini add pemeriksa.
Oke, di sini student pula kita boleh buat beberapa langkah yaitu add guru. Add guru boleh share link. Macam kita share dengan murid. Kode GC atau invite menggunakan email. Tapi kalau kami sekarang, kami untuk tahun yang semester baru nih, kasih senarai semua itu link tuh. Lepas itu guru-guru akan masuk di link, mengikut link masing-masing. Mengikut pemeriksa lah. Oke, lepas itu balik kepada stream. Ini nih, copy class invite link. Boleh ambil daripada link ini atau ambil class code gitu. Oke. Paham kah sampai sana boleh sudah kan nih? Atau saya terlalu laju? Cikgu Sharon, Laju soalan kah? nih, kalau menggunakan handphone, yang stream semua tadi tuh dia di mana tuh Cikgu Sharon? Yang tadi kan kita mau create kelas gitu, stream, Saya tidak semua nampak menggunakan pula kalau di handphone. handphone. Ada Oke, nggak di handphone? tapi Saya tidak pasti dia buka ada pula lah di kan? handphone. Ya, Dia ada ada lah rasanya kan cuma di tulis dalam saja tuh? ya. Oke, oke, oke. Oke, Oke, boleh. teruskan. Oke, kita kasih terus lah. Oke. Oke. Oke, cara mencipta tugasan. Kita pergi classwork. Pergi create. Kita guna assignment. Selepas itu kalau sini formatnya masukkan ERPH minggu 1 di sini. Lepas itu di sini kalau katakan di sini kan kita ada 10 kelas, 10 kelas. Mau kasih masukkan ERPH minggu 1 di sini kan tiap-tiap kelas tuh kita masuk, tidak perlu. Kita pergi pilih saja sini 4. Jadi ada terpapar semua kelas tuh. Sini. Lepas tuh tarik kelas hunter ini boleh kasih tarik kelas antar. Jadi kalau sekolah kami setiap hari Isnin pukul 7 pagi adalah last penghantaran dia. Setiap hari Isnin pukul 7 pagi. Jadi limpas pukul 7 pagi dia sudah dikira sebagai lewat. Sebenarnya guru-guru nih kan kalau dia mau dekat-dekat sudah dia kan ada notification dia tuh sampai dia belum hantar ERPH. Lepas itu assign dia ni pula boleh set masa, bila masa kamu mau kasih keluar itu dia punya tugasan untuk minggu seterusnya. Boleh juga lah kalau macam admin ni kan dia tidak masa. Katakan dia takut dia lupa untuk kasih set itu masa untuk minggu ERPH minggu kedua tuh. Dia boleh set masa di sini. Assign-nya ada nih, boleh timer dia di sini. Oke. Oke, itu untuk cara buat tugasan. Sudah siap lah. Oke, sekarang ini cara analisis menggunakan scholastic. Di manakah dia? Dia berada di sini. Untuk yang pertama kali masuk, tekan tuh dan pergi login. Tekan scholastic tuh login. Oke. Oke, nanti saya akan ulang balik waktu saya buka saya punya account CM lah, contoh dia. Jadi cikgu-cikgu bolehlah terus buat untuk sekolah masing-masing lah kalau mau buat. Boleh juga buat untuk kelas yang kita ajar. Contoh dia mau buat kelas untuk 1 bestari, 1 bijak, ada 5 kelas kita ajar tingkatan 1, boleh juga buat. Jadi sebelum saya mulai pergi scholastic nih kan, apa yang saya rasa mudah untuk penggunaan Google Classroom nih, tiada sudah istilah murid menghantar tugasan dia, hantar guna WhatsApp ke Telegram ke tiada sudah. Semua pun dihantar di Google Classroom. Dan kalau macam kami buat pertandingan, buat poster dari Canva pun semua hantar di sini. Jadi kita pun tidak balik-balik buka lah. Kita punya app Telegram ke WhatsApp ke begitu. Semua pun ada di sini. Ada bukti juga kalau kita punya PBD semua. Oke, mungkin ada juga cikgu-cikgu cakap murid nih kadang-kadang ada yang tidak internet. Tiapa itu mungkin kita perlahan boleh juga ibu bapak dia yang download
untuk Google Classroom tuh supaya ibu bapak dia pun alert. Oh, kamu nih ada tugasan hari ini ya. Ibu bapak dia tahu anak dia ada tugasan di dalam Google Classroom, terutama untuk pembentangan begitu. Amat mudah. Kalau pembentangan ini digunakan untuk Google Classroom lah. Kalau yang bukan ERP, selain daripada ERPH. Scholastic nih boleh buat analisis. Oke, lepas itu kita pilih teacher. Oke, lepas itu tekanlah email yang kita guna tuh. Pergi continue. Ini agree. Oke, ini kalau mula-mula buat, dia adalah begini nih. Dia masih lagi tidak find out any cost semua. Kalau mula-mula buat, sebab belum ada lagi kan dia masih kosong. Tapi apa yang menarik dalam scholastic nih? Missing assignment. Kita boleh tahu. High five. High five nih kan kita ini scholastic boleh hantar message di email guru tuh untuk mengucapkan tahniah kerana menghantar ERPH dengan menepati masa begitu. Dia sudah ada punya template. Amat senang. Assignment to grade, mau analisis dia boleh. Ini flag work. Ini nih kan dia ada bendera, dia macam ada satu chart graph. Macam mana itu guru dia ni konsisten kah, dia turun naik kah menghantar ERPH dia. Boleh buat summary class, student assignment, student work, begitu. Jadi amat mudah analisis nih, tidak payah lagi kita, saya bukan tidak menyokong dengan aplikasi lain, tapi saya rasa ini amat memudahkan saya untuk menjana laporan guru untuk menghantar ERPH. Bukan saja kami menganalisis dia setiap bulan. Analisis dia saya paparkan setiap bulan. Jadi kan itu memberi motivasi kepada guru-guru lain. Kenapa dia boleh on time, kenapa saya tidak boleh on time. Begitulah, oke? Oke, di sini kalau kamu mau pergi my class untuk mau kasih connect pergi scholastic itulah, tapi 10 kelas saja boleh ya. Jadi kasih tanda nih, tanda kelas, tandakan kelas yang ingin dianalisis. Ini. Jadi dia akan connect. Oke, pergi view dashboard. Akan keluar tuh begini kalau sudah di-connect dia. Oke. Oke, ini adalah contoh macam mana scholastic itu dianalisis. Ini laporan penghantaran ERPH, contoh dia untuk bulan Julai. Di sini ada assignment complete, berapa dia complete. Dia ada peratus dia, yang on time, semua ini ada. On time-nya yang 100% lah. Ada beza tuh, assignment complete nih maksudnya walaupun dia lewat tapi dia masih dapat melengkapkan dia punya tugasan. Kita pun tidak boleh, kadang-kadang guru ini ada masalah juga ataupun busy di aktiviti luar. Jadi kita harus dapat terima juga dia lambat hantar lah. Tapi kalau yang on time nih, inilah yang 100% begitu tuh. Oke, di sini juga. Cikgu Sharon ada soalan. Mungkin Cikgu Sharon boleh ulang di mana mau tengok analisis tadi tuh. Boleh ulang mungkin. Oh. Kena undur balik. Ini analisis nih kita boleh tengok daripada sini. Di tepi-tepi nih. Di sini kan contohnya kita mau tengok untuk Julai saja, kita akan set di sini. Begitu. Kita set dari bulan 1 hari bulan sampai 31 hari bulan begitu di sini. Oke, sini setnya. Jadi kalau macam di ujung tahun kan pun boleh juga buat 1 tahun, 2 tahun dia boleh jana juga. Oke, kita tengok daripada tarik tuh. Ini. Oke, ini yang ujung tahun punya lah. Kami punya keputusan nih mana ini. Assignment ini sebenarnya mula-mula daripada sekolah ini memang susah juga kami laksanakan. Ramai juga yang tidak dapat menghantar dengan lengkap. Tapi kita keluarkan ini statistik dengan nama dia. Boleh juga rupanya guru-guru kami ini melengkapkan orang punya ERPH dengan capaian 100% walaupun tidak komplit. Dan satu lagi kami menggunakan marka, yaitu marka 1 paling tinggi 5 marka. Boleh kami kasih guna marka.
Jadi 5 tuh tanda dia lengkap, ada refleksi, on time, semua tuh bagi 5 marka. Tapi kalau tidak on time, dia kuranglah marka dia, begitulah. Jadi terpulang kepada pentabir macam mana, mau guna sistem pemarkahan ke macam mana. Tapi kami guna sistem pemarkahan. Oke. Oke, ini contoh dia untuk saya punya ketua bidang, pemeriksa saya. Dia boleh tahu juga siapa guru-guru. Kita boleh analisis senarai guru dia, kita boleh tahu siapa guru dia dan siapa yang tidak menghantar, begitulah. Untuk satu ketua bidang tuh saja, boleh juga analisis. Macam itu pemeriksa tuh kan, dia sudah jadi teacher, dia sendiri pun boleh, dia boleh sendiri analisis juga menggunakan scholastic. Kalau admin dia mau cek semua keseluruhan kan. Jadi tapi kalau pemeriksa nih dia sudah jadi teacher, dia boleh juga guna scholasticnya untuk analisis. Oke, ini contoh dia nih kan. Ini minggu 34 dia score sudah kena periksa komplit, point receive berapa. Ini on time, yes, keluar juga berapa dia kasih attach. Semua pun ada. Jadi mudah lah. Kita jana saja dari scholastic. Terus dia siap jana. Tidak payah lagi kita tekan-tekan mau set formula, tiada sudah. Ada soalan mereka? Oh, mana mau cari scholastic? Ke siapa cikgu nanti saya akan ulang balik waktu kita hands on. Oke. Dan satu lagi nih, ini pun dia boleh keluar graf dia juga. Assignment complete dia berapa? Ini untuk individu Individu kan nih? Individu. Ada on time dia berapa, assignment complete ini poin dia berapa semua, graf semua. Ada juga dia punya sijil digital. Kalau mau cek, kadang-kadang nih guru nih kan, dia tanya tuh, kenapa saya ada hantar tapi tidak 100% penghantaran? Dia ada pertanyaan tuh begitu. Sebenarnya guru tuh ada menghantar tapi dia tidak submit dalam Google Classroom. Satu lagi masalah dia sudah submit, dia unsubmit balik. Begitu. Oke, sekarang kita pergi kepada hands on. Ada pertanyaan setakat ini. Oke, Cikgu Sharon, ada soalan nih. Kalau pemeriksa, yaitu teacher, bolehkah dia dalam masa yang sama menjadi student? Oh, tidak, janganlah begitu. Tidak, jangan remove dia daripada student. Dia jadi pemeriksa saja. Sebab mustahil lah kan dia pemeriksa, dia cek sendiri dia punya ERPH kan. Jadi Maksudnya, remove dia. ya, kayak nih, kalau dia masuk, dia hanya pilih satu saja kan? Ya, Maksudnya? dia pemeriksa. Ya. Oke. Jelas Oke. sih gua. Ya, oke. Oke. Oke, saya pergi hands on lah. Oke, mula-mula saya buka saya punya. Oke, sekarang ini paparan saya apakah ERPH 2024-2025? Itu kah? Iya, betul. Betul. Oke, ini adalah saya bagi contoh lah, ini sebab yang tahun lalu punya kami sudah simpan di archive sudah. Jadi sekarang ini untuk tinggal tahun ini lagi untuk yang baru SEM nih. Jadi ini adalah contoh paparan untuk 10 ketua bidang kami. Oke, jadi di sini contoh dia punya tahun lah, lepas itu sini nama pemeriksa dia. Dan akan keluar sini due dia bilang 7 AM. Begitu. Oke. Oke, saya buka sekarang ini saya tunjukkan macam mana untuk mulakan buat apa? Oke, kita buka D5. Oke. Sekarang saya berada di paparan D5 kan Puan Narasma? Iya, betul. Oke. Kita macam biasa lah D5 edu. Dan kalau admin nih dia gunakan CM4. Oke, tapi sini CM4 sudah saya guna, jadi saya guna daripada yang kosong lah. Oke. Klik here to login. Continue saja. Hello.
Oke, inilah paparan untuk classroom tuh. Jadi masuk di classroom. Oke, saya akan delete dulu lah ya, saya PGR. Ini kalau macam ini contoh dia ini kan kalau macam ah, kita sudah habis tahun ini, kita mau pergi kasih supaya paparan dia untuk tahun yang baru, kita simpan lah. Ya, oke, ini ke kanan. Oke, jadi dia sudah kosong lah. Oke, kita pergi create class. Jadi yang ini katakan nama saya, nama balik. Oke, macam yang saya Cikgu tunjukkan. Sharon, ada Hah? soalan nih. Ada Ah. soalan ya, ini minta pendapat Cikgu Sharon lah nih. Selalunya bila Hah? masa yang sesuai untuk menghantar sama ada hari pertama atau hari terakhir minggu PDP? Sebab kalau hari pertama refleksi belum siap. Jadi kalau sekolah Cikgu Sharon macam mana? Oh, Penghantaran IRP. Ya. sekolah kami paling last hantar ialah hari Isnin pukul 7 pagi paling last. Jadi yang kelas hari Jumat tuh boleh lah dia kasih siap dia punya refleksi. Jadi dia kalau macam itu tadi minggu 1 kan. Tapi nanti kalau macam minggu dua tuh dia punya format penghantaran RPH ialah sila hantar IRPH minggu 1 dan minggu 2 sudah. Sebab minggu 1 tuh belum lengkapkan IRPH dia. Jadi diantar dua IRPH, 2 file saja. Oke? Oke. Maksudnya Cikgu Sharon, yang minggu pertama tuh kita hantar next week dia lah. Ya, Minggu yang kita sudah kasih lengkap refleksi dia tuh. Oh, Tapi kita kalau hantar semula. ya hantar semula. Sama juga Oh. nanti kalau minggu ketiga sudah dia akan hantar minggu kedua dengan minggu ketiga. Tapi minggu ketiga itu adalah dia punya RPH untuk hari Isnin sahaja. Tapi minggu kedua dengan minggu ketiga antarkan. Minggu kedua tuh yang full ada refleksi, minggu ketiga untuk hari Isnin sahaja. Begitu. Kalau sekolah kami lah. Oke, akan keluar begini. Soalan seterusnya ada soalan lagi Cikgu Sharon. Oke. Kalau Cikgu Sharon adalah pemeriksa, maksudnya Hah? Cikgu Sharon macam mana Cikgu Sharon mau antar IRPH Cikgu Sharon sendiri untuk diperiksa? Kalau pemeriksa tuh selalunya kalau macam ketua bidang kami dia punya pemeriksa adalah pengetua. Begitu. Dia sepatutnya Oke. begitu kan. Jadi dia akan join Tadi mungkin pengetua. soalannya Cikgu, soalannya yang pasal jadi student atau teacher nih kan? Maksudnya Iya. kalau teacher, nanti Cikgu Sharon macam mana hantar IRPH? Sebab nanti perlu diperiksa kan? Ya, so kalau Cikgu Sharon jadi pemeriksa, teacher, maksudnya Cikgu Mm-mm. Sharon tidak perlu submit. Oh ya, saya tidak hantar di saya punya classroom. Saya pergi join, kalau saya pemeriksa, saya tidak akan join itu grup. Saya akan join itu saya punya apa? Yang pemeriksa saya, contoh dia saya pemeriksa, lepas itu yang pemeriksa saya adalah pengetua. Jadi saya akan join grup pengetua Grup pengetua. sebagai student. Oke. Saya Oke, bukan jelas teacher. Cikgu Shirley. Oke, jelas sudah. Oke, boleh teruskan Cikgu. Oke, sudah buat begini ada satu sudah kan? Oke, kita pergi home. Jadi ada satu lah di sini. Noradullah. Oke. Kita mau buat katakan ada 10. Kita pergi sejak sini, pergi copy. Jadi kalau begini kita tukarlah. Oke, gitu. So, kita copy lagi, kita buat 3. Ini sebenarnya ada yang lebih cepat nih ya, dia pakai
Word, pakai sheet, ada dia punya add-ons di sheet tuh, tapi ini sedikit saja, jadi tidak perlu lah kita type, kita guna copy-copy saja. Oke, jadi sekarang ada 3 sudah lah kan. Oke, sekarang macam mana kita buat tugasan dia yang tadi itu? Oke, kita pergi sini. Oke, kita pergi classwork. Kita boleh buat juga untuk yang pertama nih, kita boleh buat tajuk-tajuk dia. Yang pertama nih macam kita buat create dulu topik dulu lah. Macam yang topik pertama nih kita mau kasih masuk adalah RPT. Untuk yang pertama. Jadi ada tajuk RPT, nanti dia itu guru-guru akan masukkan RPT lah di sini. Oke, create. Kita buat lagi topik RPH. Create lagi yang satu. Topik RPT. Apa tuh nama dia yang semua ada tuh? BRM kah? Buku yang full semua kita punya file tuh. BRM kah? Yang full semua ada segala pekeliling semua tuh. Nah, boleh buat. Macam mana kita gunakan dia? Boleh ini nih. Kita masuk balik, kita boleh reuse dia. Reuse post. Daripada siapa tadi saya guna itu Nora. Oh, belum lagi ada post. Oke, kita buat dulu. Saya tinggal. Oke, pergi dulu balik. Kita buat classwork untuk tajuk ERPH. Oke. Oke, create. Kita buat assignment. Masukkan. Oke, masukkan ERPH minggu 1 di sini. Topik dia di sini kita bilang ini tadi apa kan bolehlah guna untuk ERPH. Oke, di sini ada 3 di sini, boleh klik semua nih. Ini supaya satu kali hantar. Jadi kalau ada 10 kelas, kliklah semua supaya semua assignment ini dimasukkan di dalam 10 kelas itu. Oke? Lepas itu kita pergi assign. Oke, ini poin boleh tukar pergi 5. Kita due date nih kita boleh set di sini. Contoh dia due date-nya adalah 11 hari bulan. Time dia jam berapa? Boleh set. Kenapa dia tidak mau nih? Oke, boleh set masa di sini ya. Due date. Oke. Point. Oke, di sini nih kita boleh ini yang saya cakap tadi, boleh set schedule dia. Bila masa kita mau post. Kita boleh set juga dalam masa 5 minggu ERPH macam tugasan untuk 5 minggu tuh, tapi kita pergi kasih set lah sini. Dia punya schedule nih. Tapi kalau mau post terus kasih keluar dia lah. Oke, assign. Oke, coba kita tengok. Dia sudah ada kah? Oke, semua sudah ada otomatis. Jadi tugasan ini sudah ada di sini. Oke, ada pertanyaan lagi? Apa itu maksudnya? Teacher untuk satu kelas akan jadi student dalam kelas penutup. Apa itu? Masuk ke kelas lain jawabannya. Apa sudah terjawab kan nih? Oke, nantilah.
Oke, jadi sudah ada di sini. Oke, setakat ini untuk buat kelas ERPH, oke sudah Pak kan? Kalau macam mau kasih masuk file keseluruhan tuh pun boleh kasih masuk di sana. Oke. Sekarang nih macam mana kita mau buat analisis untuk scholastic begini ya. Pergi sini. Berapa? Yang ke-6. Pergi sini. Login. Tapi ini masih kosong. Nanti kita try lah macam mana apa yang keluar nih. Login with Google. Ini saya ajar macam mana menggunakan scholastic dulu ya. Oke, sekarang nih saya coba mula-mula kita mau connect dulu dengan kelas kita tuh. Jadi pergi My Class dahulu. My Class. Jadi yang sudah simpan lama tuh tidak payah lagi lah. Jadi kita pergi sini connect 3 nih. 1, 2, 3. Yang aktif. Yang aktif saja kita ambil lah. Jadi connect. Jadi dia akan sync sendirilah tuh data. Oke, pergi view dashboard. Cikgu Sharon, Ah, yang Scholastic nih kita kena buka icon Scholastic lah kan, maksudnya di handphone macam tiada kan? Boleh install kan dari handphone? saya tidak pernah pula guna di handphone. Coba Kak cari di Play Store, Ya, ada kah tidak? ya, macam tiada. Oh. Maksudnya Ya. kita kena guna D5 lah kan, buka Scholastic. Iya, tapi kalau mau Oke. guna juga di handphone, guna paparan desktop lah rasanya. Mhm. Jadi dia bolehlah Oke, juga oke. paparan desktop tuh kan. Oke, sekarang Oke. nih kita tengok sini. Ada apa? Oke, 1 hingga 31 nih adakah? Coba tengok kelas, ada kelas. Dia belum lagi Jepang Jana sebab belum ada. Oke, ini high five nih kan ini. Ditengok send high five yang sudah menghantar nih. Contoh dia. Coba tengok dulu dia ada kata-kata kah? Dia masih kosong sekarang, jadi tidak apa. Tapi apa? Nanti saya gunakan paparan ERPH ini untuk guru-guru masuk dulu di sini ya, supaya kita dapat tengok, kita buat analisis dia. Sekejap, ah. Dia tidak dapat nih, sebab belum ada murid. Jadi kita tidak dapat. Oke, sekarang nih, oke, untuk mendapatkan nota nih, cikgu-cikgu boleh masuk di sini ya. Masuk di Google Classroom nih, untuk lebih apa lagi, oke. Ini cara saya paparkan juga macam mana cikgu-cikgu masuk. Oke, saya gunakan ini. Nah, code ini. Atau ini code. Ini kalau saya copy, invite link, saya copy ini, saya share di dalam message ya. Oke, boleh join ini Google Classroom untuk mendapatkan nota nih. Kita akan buat di sini lah, kita punya analisis nih terus di tempat saya. Contoh guna scholastic. Adakah? Boleh. Di chat saya letak kah? Oke, jadi kamu boleh nampak lah di sini ya. Belum ada student masuk. Oke, oke sudah. Oke, di sini kita boleh buat lagi. Coba masuk lagi. Oke, coba hantar sekarang nih. Ini adalah bahan. Saya buat assignment 1. Cikgu-cikgu boleh try hantar apa-apa sajalah. Format ERPH ke apa-apa saja kertas untuk hantar nih supaya kita buat analisis. Macam mana dia analisis? Kita tengok. Oke, tugasan ERPH all student new assign. Oke, ada tugasan di sana, tugasan ERPH. Jadi boleh masuk di sana.
Cikgu-cikgu, sekarang ada 16 orang masuk. Coba beberapa orang hantar gambar kah begitu, kita try buat analisis. Oke, satu orang sudah hantar, Rosli. Oke, thank you, Cikgu Rosli. Oke, jadi sekarang saya try buat analisis lah. Ada sudah penghantaran. Oke, ini saya menggunakan account pribadi saya sendiri. Macam mana Scholastic ini membuat menjana dia punya apa? Oke, jadi kita kalau di pribadi dia punya paparan di sini ya, macam di mana tuh sudah coba ke-6 kalau rasanya. Nah, ini nah. Oke, macam biasa kita pergi login. Login with Google. Oke, sekarang ini Delang 10 kelas connected. Tapi jadi saya tukar setting saya. Saya pilih kelas ah. Oke, saya pergi my class dulu untuk setting. Oke, saya mau connect. Oke, ini campur ini saya perlu tolak satu lah kan. Oke. Oke, jadi saya sudah connect 10. Connect. View dashboard. Ini campur yang lama-lama punyanya ya. Jadi adalah di sini nih kan keluar murid-murid di sini. Tapi saya mau tengok di sini saja untuk kelas saya satu kelas saja yang tadi itu untuk kelas ada 10 kelas kan. Saya mau tengok satu kelas saja tadi. Di mana sudah? Dia tidak di jana kah? Satu pengurusan. Dia tidak masuk lah. Kejap ah. Cikgu-cikgu boleh apa? Boleh cek daripada sini saja nih mana-mana saja kita mau mencari dia punya apa tuh mau analisis ikut kelas kah, ikut subjek kah, ikut tajuk kah. Sudah si mengurusan RTA sudah keluar. Kita klik kelas ini. Nah, jadi di sini kita nampak senarai guru yang menghantar tuh. Nih. Thank you cikgu-cikgu yang menghantar. Jadi kita nampak assignment complete, apa ini, tapi ini keseluruhan lah. Kalau banyak-banyak baru nampak nih. Tapi ini kita tukar masa dia. Janganlah apa 2000 berapa nih Firip? Kita tukar masa dia lah.
Jadi tanda dia di sini. Kita mulai sini sampai. Oke. Nah, jadi keluarlah begini. Kita boleh juga tekan ini. Kita bermain sendiri saja. Kalau saya ini tidak mau dapat. Sebab dia perlu berbayar. Kita pergi ini aja. Generate blast toaster. Generate. Nah. Jadi dia akan tersimpan di sini. Dia ada folder tersimpan terus di Google Drive. Terus dia keluar begini. Tekan itu aja dia keluar. Saya tidak guna macam download lagi. Saya ambil saja link nih. Link ini kan. Lepas itu share dengan guru. Macam ini kan contoh dia nih. Nah. Ada senarai yang menghantar tugasan di sini. Ibu read saya pula nih. Student book. Begini nih. Dia jana. Saya tidak download lagi nih. Saya share link saja. Jadi share link. Share. Untuk tidak guru lain kacau dia lagi, copy link. Copy link, share saja di grup. Begitu. Ada sudah yang siap untuk dia punya ERPH untuk 1 tahun, untuk minggu depan? Siap sudah ini kita kalau begini? Ada pertanyaan cigu-cigu? Ada buka skolistik? Nyap ya cikgu-cikgu nih. Mungkin sedang Diam-diam, kusyuk nih. diam-diam, Masuk dalam diam-diam Google semua. Classroom. Sudah siap 10 bahagian. Bolehlah apa? Kalau macam sedang buat sekarang, bolehlah tanya macam mana saya punya apa begitu. Dan apa yang menarikkan skolistik ini kan dia tersimpan di dalam drive kita. Jadi tidaklah membebankan kita punya laptop. Tidaklah banyak-banyak data. Jadi cigu-cigu. Oke, ada yang apa lagi sekarang nih? Kalau macam ada tidak idea cigu-cigu untuk mau buat RPH. Sekarang nih kita di sini delima nih, saya share lah si kita. Di delima nih kita boleh guna itu chat GPT nih kan. Dia boleh analisis kita punya, dia boleh tolong kita bagi idea kita untuk buat ERPH nih. Yang sekarang nih ada AI kan. Jadi kita boleh guna ini account delima untuk buat RPH. Sekejap Pak. Oke. Dina, ini MS Copilot, Pilot, Gemini AI ini pun boleh. Oke, Chat GPT pun boleh. Contoh ada kalau ini. Saya banyak gangguan sekarang lah. Di sini, Copilot nih. Sekejap Pak. Sebab saya berada di makmal komputer, datang itu segala cleaner pergi menyapu. Oke. Sekejap Pak. Kenapa nih bising betul dorong? Ya, kita tunggu dulu Cikgu Sharon. Kita bagi peluang. Pak, Oke, handphone sudah murid Cikgu kali, Sharon? handphone murid berbunyi. Oke, sini sekarang nih banyak betul AI. Di dalam delima nih kan ada AI dia untuk buat RPH. Tapi kita perlu ikut prompt dia lah. Contoh dia macam saya mengajar rancangan mengajar. Tengok dia perkeluar lagi. Tab. Kita tab saja kan dia otomatis dah. Dia tekan ya harian 2024 untuk tajuk gerakan jisim, untuk tajuk gerakan jisim jigrofi. Jadi kita run lah, submit. Beberapa AI ini ada di dalam ini, ada 5 nih kan. Dia terus keluar.
Dia bagi apa activity yang sesuai begitu. Yang penting kita punya prompt itu betul. Ada yang ada terus kasih bentuk jadwal begitu tuh. Mudah lah Ini sudah kan, Cikgu? Cikgu ya, Sharon? jadi amat mudah Mudah untuk sudah buat. membuat RPH. Nah, dia kasih tahu lagi di mana mau buat turun RPH semua. Cikgu-cikgu boleh try di Copilot. Apa lagi tuh? Di sini game ini pun boleh kita ambil balik kita tengok dia punya perbezaan. Tapi dia punya prompt masih lengkap nih sebenarnya. Ini kita push pikiran. Kita tengok perbezaan dia. Dia tidak paham pula yang ini. Maksudnya kita ada pilihan lah kan, Cikgu Sharon. Kalau di Gemini ini tidak dapat, kita gunakan apa tuh Copilot kan? Iya. Oke. Dan Banyak sini pilihan. kalau macam cikgu mau buat dalam Google Classroom tuh, saya rasakan ini ke AI pun lagi mudah, terutama macam cikgu-cikgu mau buat kuis untuk murid di dalam Google Classroom bagi tugasan. Jadi kita pergi aja ke AI ini sorry ya, itu murid punya telepon di sini dia bunyi-bunyi. Oke, katakan kita mau buat tajuk tentang apa kalau sains bagi saya satu contoh Kak dia apa? Coba bagi saya satu tajuk gerakan jisim. Gerakan jisim aja saya nih. Oke, gerakan jisim. Kita pergi next. Kita mau multiple choice 5. Oke, kita tapi bahasa dia tuh kita tukar kepada Indon. Bahasa Melayu belum ada. Jadi untuk kayak apa? Oke, lepas itu kita pergi ataupun saya sudah habis nih. Dia macam 5 aja. Oke, dia tidak dapat yang ini ya. Kejap saya tukar loh. Google Classroom lah. Oh, sekarang ini saya tidak dapat pula. Sekarang kosong. Tapi kalau cikgu-cikgu yang baru tuh kan, sebab saya sudah pernah guna. Dia ada limit. Kalau yang tidak berbayar ini, apa yang menarik nih di sini nih soalan kita kasih masuk saja dia boleh jana terus dalam bentuk Google Form. Jadi kita share saja tuh link dengan murid dan masukkan link itu di dalam kita punya Google Classroom untuk soalan. Oke, Tapi ini jadi sudah Cikgu guna nih. Sharon, ada beberapa pilihan lah kan untuk AI dalam menghasilkan bahan pembelajaran lah kan? Ya. Oke, jadi mungkin boleh kita sambung dengan Schoolitic tadi, Cikgu Sharon. Oke. Kita padam dulu. Oke. Jadi cikgu-cikgu yang lain jangan lupa Explore the 5, ada banyak AI, boleh bantu Anda untuk menyediakan ERPH. Oke, kita pergi Scholastic. Balik, pergi login. Ya, Oke, Ustazah Fasiha. Schoolitic memang di dalam the 5 ya? Iya, betul. Oke, saya akan ambil masa, saya akan buat. Oke, dari August lah. Tidak dapat nih. Saya mulai dari bulan 1 lah, yang apa nih, Februari ini. Untuk kelas saya coba bagi contoh. Coba. Kita boleh pilih dari tarik mana sampai bulan inilah 31. Oke. Jadi sekarang saya mau tengok missing assignment. Kalau macam contoh dia saya tidak boleh bagi, saya tidak dapat kasih tengok saya punya guru sebab itu adalah privacy untuk RPH sekolah kami. Jadi saya punya murid je lah. Jadi kita tekan missing assignment. Kenapa dia tidak keluar nih? Dia bukan apa nih?
Ini murid punya telepon tidak pandai berhenti ya. Kenapa dia tidak keluar? Oke. Kenapa ada nama Zita sini nih? Oh, yang tadi itu. Oke, ini. Paparan yang tadi itu, ini. Yang menghantar tugasan komplit, cigu-cigu yang sudah menghantar tadi itu. Jadi, kalau saya mau ucap tahniah, karena menghantar RPH dengan lengkap, contohnya inilah yang tadi itu, send high five status. 5. Di sini, coba cek nanti email, ada atau tidak di antara? Di update. Lambat hantar assignment pun boleh send. Cikgu Sharon, kalau yang unsubmitted, maksudnya dia tidak akan masuk dalam data Diskolitik lah. Masuk, dia pergi di sini, yang Tidak. assignment tidak lengkap. Sini, Di mana tuh? missing. Simon? Missing Missing. Oh, dia assignment. masuk dalam missing. Kalau Ya. unsubmitted. Oke. Ya. So, lepas tu kalau dia resubmit, dia akan masuk ke mana? Resubmit, tapi kalau dia masih on time, dia masih dalam apa tuh? Dia masih dalam dia punya, dia masih dalam. Dia boleh dapat high five lah kan? Ya, boleh. Oke. Kalau yang on time, kalau kena set masa on time, dia dia macam mana dia submit, tapi dia belum lagi habis dia punya tempo masa, dia masih dikira sebagai on time lagi. High five juga. Oke. Kalau kita tidak buat setting masa, macam mana cikgu? Kalau macam tuh dia setting masa, habis tidak setting masa, dia hantar assignment sajalah. Maksudnya Complete semua layak assignment. untuk high five lah kan? Iya. Oke. Oke. Bolehlah kan di sini pun apa nih? Di sini kamu main-main di sini aja. Di sini. Ini untuk yang tidak hantar assignment. Jadi di sini kan nanti di email tuh akan keluar nama. Sini nama ini dia punya template lah. You have some missing assignment over that February. Begitu. Terus dia hantar. Dia email ini email dia. Untuk high five sama juga tuh. Congratulations nggak dia bilang. Ini kita buat 1 sampai 9. Oke, kita antar. Jadi kita send high five. Nah, ini yang send high five tuh siapa? Jadi kita send untuk 12 orang yang menghantar. Yang inilah nama-nama nih. Adakah kamu dapat email? Tunggu sekejap. Oke, sudah send. Ada dapat email Cigu-Cigu, Cigu Norayati, Pipi Dituaran, Zita, Sirlina, Sadia, Rosli. Yang 12 orang menghantar. Ada dapat email kah daripada saya? Kudun. Oke, ada. High High five. Dia five bilang. from your teacher. Dia begitulah. Dia boleh hantar email. Lepas itu assignment to grade. Ini flag. Main dengan sini saja nih. Nah, itu kelas. Kita boleh buat analisis juga berapa assignment yang kena bagi semua di sini. Ada pertanyaan lagi? Ada dapat email. Thank you. Boleh tanya. Perlu Oh. Ada pertanyaan lain, Bu Noresma? Oke, setakat ini tidak ada. Oke, jadi cigu-cigu ada, kalau tidak pertanyaan berjaya, bolehlah sudah buat nih kan IRPS menggunakan Google Classroom.
Mudah juga lah kan Cikgu, dan menarik juga lah bila ada skolitik lagi sekarang kan. Oke. Jadi kita dari barangkali kita mau pergi penutup lah ini kan dari awal pula kita habis hari ini. Sebab saya mau budak saya berkeluaran, jadi kita sambung balik lah penutup. Tidak pertanyaan, tidak soalan sudah kan? Mungkin Cikgu Sharon ada sedikit lah mungkin kita minta perkongsian daripada Cikgu Sharon lah, sebab kita lihat ERPH ni masih belum meluas walaupun sangat popular pada hari ini, tapi masih ada banyak lagi sekolah yang tidak membudayakan penggunaan ERPH. Jadi mungkin Cikgu Sharon boleh ambil masa dalam 5-6 minit untuk kongsikan cabaran daripada mula Cikgu Sharon memperkenalkan ERPH di sekolah, sehinggalah pada hari ini kalau kita lihat tadi sampai 100% sudah Cikgu Sharon penghantaran ERPH. Jadi tahniah jugalah kepada SMK Sri Nangka dan pengetuanya dan Cikgu Sharon kerana berusaha membudayakan. Jadi mungkin Cikgu Sharon boleh kongsi sedikit. Oke, pada awalnya semasa PDPR memang sudah kami guna sebenarnya pengantaran ERPH ini, tapi untuk sekaligus untuk 80 orang. Jadi amat susah dianalisis dan kami mula lagi untuk tahun seterusnya. Memang kita banyak cabaran, banyak kekangan sebenarnya untuk kita memulakan ERPH-nya untuk membudayakan ke arah pendidikan digital. Tapi bagi guru-guru yang mungkin macam mana kebanyakan yang tidak mau coba, kita bimbing satu persatu. Guru-guru terutamanya yang barangkali umur yang 50 tahun ke atas begitu kan. Kita bimbing dia macam mana buat, kasih sedia template, macam mana buat template daripada Google Docs, macam mana copy, insert semua tuh kan. Lama-kelamaan kan, lama-kelamaan mereka lebih mahir. Dan satu lagi pada hujung tahun tuh kami memberi anugerah, dan sekolah saya nih sebenarnya guru-guru yang 50 tahun ke atas lagi rupanya yang lebih on time, complete, lepas itu on time lagi hantar assignment orang. Jadi kami mau buat reward lah untuk guru-guru tersebut, memberi penghargaan karena dia guru-guru ini sepatutnya menjadi contoh kepada guru-guru muda yang lain. Kenapa guru-guru yang senior nih kan boleh on time hantar, boleh sama-sama buat. Sebenarnya mula-mula mereka memang sukar untuk buat, tapi last-last dia orang pula yang lebih mahir untuk buat, lebih cepat untuk buat. Dan salah satu lagi, sokongan pentabir itu amat penting. Oke. Dan di sini juga saya ingin mengucapkanlah ribuan terima kasih kepada sokongan pentabir sekolah saya karena mereka sama-sama untuk menjayakan ERPH ini. Tanpa sokongan pentabir kita tidak akan dapat berjalan sendiri. Saya sebagai guru ICT kan, saya tidak boleh arahkan guru-guru untuk oke, kamu buat begini, tapi itu semuanya daripada sokongan pentabir. Dan juga satu lagi adalah sokongan daripada kami punya pihak USTP PPD Tuaran lah juga untuk sekolah kami SMK Sri Nangka Tuaran. Jadi cikgu-cikgu ataupun sekolah-sekolah yang belum mula, ataupun kalau ada pentabir di sini yang belum coba, mulalah perlahan-lahan, sebab memang kadang-kadang kita, kalau saya sebagai guru ICT kan semakin kita macam putus asa kalau tidak sokongan. Jadi sokonglah guru ICT kalau masih dia semangat untuk buat, jadi sokonglah guru ICT itu untuk menjayakan ERPH. Sebenarnya kan penggunaan ERPH ini lebih mudah sebab kita ada Google Drive, dan penyemak pun tidak payah sudah semak file-file yang tebal, dan kita di sini juga kita adalah dapat mengurangkan penggunaan kertas. Dan satu lagi, ERPH ini kita boleh buat dari handphone bila-bila saja. Jadi tidak istilah tidak terbuat lah kalau itu betul. Kalau dari saya, oke, itu saja dari saya. Next, ada next dah? Oke, makasih Cikgu Sharon ya.
Jadi tadi tuan-tuan dan puan-puan kita telah mendengar beberapa perkongsian selain daripada penggunaan Google Classroom, Schoolitic, Cikgu Sharon tambah lagi dengan Artificial Intelligence untuk membantu cikgu-cikgu dalam menyediakan ERPH. Jadi memang sangat mudah dan kita nampak penggunaannya sangat memudahkan kita lah teknologi ini seperti yang diwar-warkan dasar pendidikan digital yang telah dilancarkan pada 2023. Terus yang kedua yaitu pendidik kompeten digital. Jadi pada hari ini kita sudah tidak boleh menolak lagi digital. Jadi apa-apapun bagi rakan-rakan yang hadir dalam talian, sekiranya Anda adalah baru bermula, jangan risau, Anda boleh bermula dari sekarang dan sekiranya ada yang kalangan kita sudah pun mahir, kita berkongsilah dengan rakan-rakan yang lain ya. Okey, jadi demikian perkongsian yang bermanfaat daripada Cikgu Sharon. Okey, pautan maklum balas kehadiran telah dikongsikan dalam ruangan chat. Jangan lupa semak ya tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kita akan bersama dalam setiap siri CDL ini pada hari Khamis, okey? Dan minggu hadapan, siri yang ke-68, kita akan bersama dengan Cikgu Iroid Martini alias Irwan bin Hamzah daripada SK Tampulan Telipuk dengan dengan tajuknya Projek Filem dalam Pendidikan. Jadi jangan lupa pada hari Khamis depan kita akan bersama dalam siri yang ke-68 lah. Okey, dan sekiranya Anda sudah menyertai WhatsApp dan Telegram yang dikongsikan pada awal tadi, Anda akan mendapat message tajuk-tajuk CDL yang seterusnya. Okey, sebelum kita bersurai, okey, mohon semua yang hadir untuk membuka kamera, kita bergambar dahulu, kita ambil kenangan pada hari ini untuk bersama dengan Cikgu Sharon dan moderator pada hari ini juga, kerana siri akan datang, kita akan bersama dengan panel yang lain pula. Okey, saya serahkan kepada Cik Hazwani untuk mengambil gambar ya. Silakan Cik Hazwani. Okey, para peserta semua boleh on camera. Saya ambil muka surat pertama dulu. Okey, semua bersedia? 1, 2, 3. Sekali lagi, 1, 2, 3. Okey, freestyle. 1, 2, 3. Okey, sekali lagi, 1, 2, 3. Okey, batch kedua, batch ketiga, keempat, kelima dan batch terakhir. Okey, semuanya sudah. Saya serahkan kembali kepada moderator. Okey, terima kasih Cik Hazwani. Maka selesailah sudah CDL siri ke-67 bersama dengan Cikgu Sharon Paskol. Jadi sekian saja, kita jumpa lagi dalam siri yang akan datang. Sekian, terima kasih. Oke, terima kasih semua.